Bismillahirrahmanirrahim. Qala ma'alif qala sallallahu sirruh. Sesungguhnya adat kebiasaan itu menghendaki pada diri seorang akan keajaiban. Ini adat. Maksud dia suka benda pelik. Tujuannya apa? Biar orang pandang dia hebat. Tu je lah. Sebab apa? Sebab dalam hati dia ada orang. Bagi aulia dalam hati dia bukan orang. Dia berlazat memandang zauk dengan Tuhan. Itu beza. Sebab tu dia seperjalanan dia menyalahi adat. Bila menyalahi adat dia pun dapat karamat. Yang nama dia menyalahi adat juga. Ya. Jadi adat kebiasaan menghendaki pada diri seorang tadi benda adat, benda pelik-pelik yang lebih ganjil dari orang lah. Orang jalan bawah, di jalan tai, di jalannya. Kita melihat raja-raja dan orang-orang yang hidup dalam kesenangan, selalu dalam keunggulan hati, kegundahan hati, hati tak tenang. Dan kita melihat penjudi yang sudah apa tu? Pilot. Kadang-kadang lebih banyak kegembiraan dan kelazatan dengan judinya, dan ada yang padanya akan hal yang rasanya beratnya kegembiraan manusia dengan tanpa judi. Sedang judi itu kadang-kadang menghabiskan harta dia, licin pun dia, menghancurkan rumah tangga dia pun ada, berkelahi membalah, membuatkan bankrupt, tiada mempunyai harta lagi. Dalam pada itu ia menyukai judi juga, dengan rasa maknanya enak dengan judi itu. Itu taik judi macam. Jadi rasa hati itu ada merasakan sedap. Cuma sedap itu kita nak letak dua tempat, ada betul ada tak betul. Itu je maknanya. Sebabnya yang demikian kerana lamanya ia bermain judi, itu punca dia, dan menggunakan diri dia kepada judi. Siang malam pagi hutan dia berjudi dia. Dan pada masa yang panjang begitu pula orang yang suka bermain apa tu? Di hammam, tempat pemandian hammam. Kalau hammam itu Bompati, ini hammam, tempat mandian air panas kan. Seronok pergi ke situ. Maka maknanya benda dan lazim jadi seronok. Lepas tu disuruh kita apa? Lazimkan zikrullah sampai seronok. Itu maknanya. Tempat pemandian dia. Kadang-kadang ia berdiri sepanjang hari tu pada panas matahari, sanggup berdiri dengan kedua kakinya, dan ia tidak merasa sakit kerana gembira melihat burung. Ni mengikut burung pula kan. Pagi pakai petang duduk dalam hutan. Tak ada rasa. Orang kata tak berjemu, dia seronok kan. Dapat burung pula gang-gang sedap kan. Lagi dia kan. Itu masing-masing punya keseronokan. Nak cerita ni sifat kalbi tu. Dan melihat gerak-geri burung tadi, terbangnya, melambung ni kan, dan meninggi terbangnya di udara tinggi. Bahkan kita melihat orang fasik yang suka mengambil harta orang. Ambil harta orang kan tadi kau dia suka. Pelik kan, dia suka. Dia dapat ambil orang, dia suka. Aduh, macam-macam ni. Mengambil harta orang, menipu orang. Dan yang merasa bangga pula dengan pukulan dan potong tangan yang diperolehi. Dia kerat tangan orang, bunuh orang, seronok pula. Benda tu satu benda mengerikan kan. Dia seronok macam-macam. Ini semua sifat apa? Sifat hati kan? Sekarang dia dua dia, seronok dengan benda elok, dengan satu lagi tak elok. Itu dua je lah. Dan sabar dengan cambuk yang dibawa ke tiang gantung tadi, Masya Allah. Dan pada itu ia membanggakan diri, dan dengan kuat sabarnya di atas yang demikian, sehingga ia melihat yang demikian itu merupakan suatu kebanggaan bagi dirinya. Dan salah seorang dari mereka dipotong-potong supaya ia mengaku dengan apa yang dilakukan lalu atau dilakukan oleh orang lain. Maka ia terus menerus tiada mahu mengaku dan tiada menghiraukan dengan siksaan tadi. Kenapa? Kegembiraan lantaran dipandangnya demikian itu suatu kesempurnaan. Hati dia rasa itu yang sempurna. Dia tak ikut kan. Dan keberanian dan kejantanan dia. Lalu segala hal ehwal serta larangan yang pada tadi menjadi kesenangan dan sebab kebanggaan tadi. Dia bangga tu. Bahkan
ya tiada hal yang lebih keji dan buruk, dan hanyalah lelaki yang membuat dirinya serupa dengan wanita. Macam jantan, macam perempuan pondan ni, ya, kena laknat. La'anallahu 'ala rijal at-tashabbuh bin nisa. Tuan laknat lelaki yang tashabbuh serupa perempuan. Dia seronok orang benda tu. Sebab seronok tak boleh buang sifat hati. Cuma nak letakkan seronok di tempat betul ke tidak, tu je. Seronok paling besar, seronok dengan Tuhan. Bi falyafrahu, dengan aku naklah kamu gembira. Maka cara mana gembira dengan Tuhan? Tu cara dia, ada bahasan dia, ya, banyak cara usul sampai sangkat hati dia gembira dengan Allah Ta'ala. Tu nikmat paling besar. Iaitulah dia serupa, membuat dirinya serupa dengan wanita, ya, tentang mencabut bulu, mencat muka, bulu dia dicat bulu mata dia cabut macam perempuan tu, macam-macam, pakai ini anting-anting lah, ya, dan macam betina rupa, dan mengecat muka dia, habis cat ICI pakai dan bergaul dengan wanita-wanita. Lalu anda melihat lelaki yang menyerupai dengan wanita itu bergembira dengan keadaan yang demikian, dia seronok, padahal benda tu benda yang teruk, kan? Merasa bangga pula dengan kesempurnaannya tadi, dapat membuat dirinya seperti wanita, ya. Ia merupakan satu kebanggaan bersama lelaki lain yang seperti itu, sehingga berlakulah kesombongan dan kebanggaan di antara tukang-tukang bekam lah dan tukang-tukang sapu, sebagaimana berlaku ni di antara raja-raja dan ulama sama-sama dia. Kemudian semua itu dia panggil apa tu? Natijah, hasil daripada kebiasaan. Tu ni tadi, pada membiasakan, ya. Kalau dia dengan Tuhan, lama-lama dia akan dapat benda tu. Natijah dia membiasakan, dan kerajinan, di atas suatu jalan. Sebab suruh kita dalam zikir apa? Istighal mula-mula, rajin banyak dia zikir. Dia akan pergi kepada lazat, sedap zikir, manis, dan seterusnya. Dan semua itu dipanggil natijah daripada kebiasaan dan kerajinan di atas suatu jalan yang terus menerus pada masa yang panjang. Dan yang demikian dapat dipersaksikan pada orang yang sama-sama bercampur gaul, ya, dalam bidang-bidang pengetahuan apabila diri disebabkan adat kebiasaan merasa enak dengan yang batil. Ini bahaya, cenderung kepada yang batil. Jangan sampai benda batil jadi manis. Takut entah ni mula-mula dia tak nak, tiba dia berani try sikit, sedap pula, sedap, habis hanyut terus, ya. Itu bahaya. Maksiat jangan didekat oleh sedikit pun. Cenderung kepada yang batil dan kepada perbuatan keji, maka bagaimana pula ia tidak merasa enak kepada kebenaran jika dibuka oleh Ta'ala, ya. Itu. Kalau dikembalikan kepada kebenaran pada sewaktu-waktu, ya, dia haruskan rajin mengerjakannya. Bahkan kecenderungan diri mereka kepada hal-hal yang demikian adalah di luar daripada tabiat manusia yang mempunyai kecenderungan kepada memakan tanah, tuan-tuan. Masya Allah. Allah. Dan kadang-kadang yang demikian banyak terjadi, sebagaimana manusia sebabkan oleh adat kebiasaan. Adapun kecenderungannya kepada hikmah, ya, kepada kecintaan kepada Allah Ta'ala kerana makrifat dan beribadat kepadanya, maka adalah seperti kecenderungan kepada makanan dan minuman, ya, dan adalah dikehendaki oleh tabiat di hati manusia tadi. Itu adalah dipanggil urusan ketuhanan, maknanya amrun rabbiyun, urusan Tuhan. Dia nak bagi, dia nak tarik, itu hak dia. Cuma kita diberi jalan untuk berusaha ke arah tu, ya. Kemudian kecenderungan, dia panggil syuur hati kita, kesedaran, kecenderungan kepada yang dikehendaki oleh nafsu syahwat pula adalah asing dari diri manusia dan hal yang datang kepada tabiat manusia. Dia bukan benda asal, dia datang, ya. Sesungguhnya makanan hati itu hikmah, ilmu laduni, hikmah yang kita baca, ma'rifat dan kecintaan kepada Allah, tu kutul arwah tu. Tetapi hati itu berpaling daripada kehendak tabiat. Itu tabiat dia sebenar, dia paling kerana
penyakit yang hinggap padanya. Itu punca dia. Makanan sedap, rasa tak sedap sebab ada penyakit, dia demam panas. Ya, sebagiannya kadang-kadang penyakit itu hingga pada maidah, perut besar. Penyakit lain-lain akhir pun dah terjun ke hati dia. Itu bahaya tu. Itu dia antara benda yang dipantau oleh para ulama ni. Lalu tiada ingin makan dan minum. Sebab bila jiwa dah sakit, dia tak ingin nak buat ibadat. Zikir dia tak nak buat, malas. Selawat malas kan. Mengaji pun malas. Belajar semua dah malas habis. Itu maknanya senang penyakit. Penyakit tenat kalau tengok jiwa kita masih jauh dengan Tuhan. Nak buat ibadat rasa lembab, itu dia tengah sakit kanser tu, bahaya tu, cepat ubat. Jangan dia jam, dia matikan habis awak ni. Ya, betul banyak menangis dengan Allah Taala. Allah. Maka tiap-tiap hati yang cenderung kepada mencintai sesuatu selain Allah Ta'ala, nasai ia tidak terlepas dari penyakit. Confirm dia kena ni. Menurut kadar kecenderungan, lagi kuat hati digantung makhluk, lagi kuat penyakit dalam dia. Kecuali apabila paling dicintainya itu, ya, kecuali apa yang paling cinta, dia akan tumbuh pada itu kerana menolong kepada mencintai Allah Ta'ala dan agamanya. Maka ketika itu tidaklah yang demikian itu menunjukkan kepada sakit. Ya, tapi kalau dia buat benda tu nak balik-balik kepada Ta'ala, itu tak apa. Walhasil kesimpulan ni kena rujuk balik hasil dia, tempat marja' dia ialah kepada Allah dan keridaan Allah. Itu yang maha besar maknanya. Ya. Itu perkembangan apa? Hati. Dia ada rasa-rasa dia, ada tu dia kena pantau. Dia rasa sedap ke mana? Sedap ke jalan Tuhan ke atau sedap jalan syaitan mana? Ya, itu yang kita pantau dan kita apa? Membuat persiapan memohon pertolongan daripada Ta'ala. Habis. Dan satu lagi, jadi dengan ini ada dapat mengetahui, dengan ini anda dapat mengetahui dengan pasti bahawa budi pekerti yang baik, akhlak jalan rohani dalam itu mungkin diusahakan dengan latihan riyadhah. Maksud kita banyak, ya, riyadhah, banyak zikrullah, banyak baca Quran, dan banyak maknanya berlawan dengan nafsu. Padahal pada permulaannya segala perbuatan itu timbul daripadanya, dilaksanakan dengan perasaan berat. Tu ada datang malas, terlawan, supaya pada kesudahannya menjadi tabiat. Sampai dia rasa malas tak mau, sampai dia lawan-lawan, akhir sekali Tuhan hadiahkan dia dapat jadi tabiat tetap. Ya, tabiat yang tetap cantik dengan dia, sifat-sifat yang elok tadi. Allah Karim. Itu panggil salib perjalanan suluk. Dilaksanakan dengan perasaan berat supaya kesudahannya menjadi tabiat. Tanpa dia dah terpasak, tak akan berunggah lagi. Ya, dapat dilaksanakan, dengan mudah saja. Ya, supaya menjadi kebiasaan. Itu diminta kita istiqamah dalam semua perkataan. Lebih-lebih dalam masalah iman, amalan dan akidah. Dan semua kali ini adalah antara hal-hal wallahu alam. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Sayyidina Muhammadin ala alihi wa sahbihi. Alhamdulillah. Subhanallah.